pastikan saya ini 8.29. Ya, 8.25 sebentar. 8.25. Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Alhamdulillahirabbil alamin. Yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. عليهم غير المغضوب عليهم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Ashabul kiram, tuan-tuan imam, tuan-tuan Bilal, pengerusi dan seluruh ahli jawatan kuasa masjid, muslimin dan muslimat, hadirin hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian. Alhamdulillah taala, kita memanjatkan kesyukuran kehadrat Allah Subhanahu wa taala dengan keizinan daripadanya kita dapat sama-sama berhimpun pada malam ini setelah kita selesai mendirikan solat fardu maghrib secara berjamaah. Mudah-mudahan diterima dan dimakbulkan Allah Subhanahu wa taala, insya-Allah. Muslimin dan muslimat sekalian, insya-Allah pada malam ini seperti biasa saya akan menyambung kembali perbahasan dan perbincangan kita menggunakan kitab Apa Artinya Saya Menganut Islam. Dan kita masih lagi dalam membahaskan tajuk besar yang pertama, saya mestilah Muslim dari sudut akidah. Kita sambung bacaan kitab kita pada muka surat 23 pada nombor yang ke-15. Muka surat 23 nombor 15. Disebutkan di dalam kitab ini, saya juga wajib mencintai Allah dengan sebenar-benar cinta, cinta yang menjadikan hati saya sentiasa merasa rindu dan terikat dengannya. Kecintaan itu mendorong saya menambah amalan kebaikan, berkorban dan berjihad di jalannya sepanjang masa, sekalipun hidup dalam kemewahan dan keseronokan dunia, serta kecintaan kepada ahli keluarga. Semuanya tidak sepatutnya menghalang saya dari mencintai Allah Subhanahu wa ta'ala. Tuan-tuan, ibu ayah sekalian, malam ni kita nak tengok satu poin yang sangat penting.
untuk kita sama-sama fahamkan dan hadamkan pada malam ini. Di antara kriteria orang yang beriman itu, antara ciri orang yang memahami Islam yang ada dalam jiwa mereka, iaitulah dalam hati lubuk kita ini sentiasa mencintai Allah, sentiasa ingat kepada Allah. Sebab bila sebut mencintai, dia berkait dengan mengingati. Macam kita lah, sama-sama makhluk kan. Kalau zaman-zaman bujang dulu, belum kahwin, katalah kita ada pasangan kekasih, bila kita mencintai dia, makna kita selalu ingat ke dia lah. Itu dia berkait. Kalau sekarang ni dah berkahwin, bersuami isteri, beranak pinak, kita sayang anak isteri suami kita, kita akan ingat juga. Jadi konsepnya sama. Bila kata mencintai Allah, mesti ada perasaan kasih dan sayang kepada Allah. Bermaksud antaranya, kata ulama, kita ingat pada dia, kita yakin dengan dia, percaya pada dia, menaruh segala harapan pada dia. Makna segala-galanya kita serah pada Allah. Itu makna mencintai. Tak kira walau kita hidup di dunia hari ini senang ke, susah ke, mewah ke, biasa-biasa saja, itu bukan penghalang kita mencintai Allah. Jangan jadi setengah manusia, bila senang lupa Allah, waktu susah baru ingat Allah, bila kaya raya lupa Allah, bila tak berapa duit baru ingat pada Allah. Jangan gitulah. Tak kira status kita senang ke, susah ke, kaya ke, miskin, 24 jam ingat pada dia, berserah pada dia, bertawakal pada dia, mengharap pada dia. Sebab Allah dah sebut dalam surah Al-Ikhlas, yang orang kita sebut tiga kul tu, kul huwallahu ahad, nama dia surah Al-Ikhlas. Hujung ayat tu Allah sebut walam yakul lahu kufuwan ahad. Allahus samad. Allah sebut Allahus samad. Allah istihad diri dia tempat pergantungan seluruh makhluk. Semua makhluk bergantung harap pada Allah, termasuk kita manusia, malaikat, jin, setan, semualah, binatang, semua makhluk. Allah itu ialah As-Samad, tempat harapan seluruh makhluk, pergantungan. Jadi sebab itulah tuan-tuan, ibu ayah sekalian, perkara seperti ini kita kena faham baik-baik. Siapa pun kita, saya ulang balik, apa pun kedudukan kita di dunia ni, pangkat kita apa sekalipun, pastikan hubungan baik kita dengan Allah sentiasa terjaga dan dikawal selia dengan baik. Bahasa mudah dia, apa pun Allah Ta'ala dulu. Dia macam tu lah. Apa pun Allah dulu. Saya pernah cerita kot dalam kuliah sebelum ni lah, sebulan dua lepas, masa mula-mula PKP 18 Mac 2020 kan. Masa tu memang masing-masing terkejut. Yalah, tak sangka kan kena ada PKP, tak boleh keluar, macam-macam, tersekat banyak.
termasuk tak ada kuliah di surau masjid selama beberapa bulan. Termasuklah kami ustaz-ustaz ni yang tak ada, orang kata, sumber pencarian, mata pencarian. Jadi masa mula-mula kena tu, isteri saya kata, bang, macam mana ni, tak boleh kuliah dah ni, lama ni. Saya masa tu dengan begitu yakin dan confident, tuan-tuan. Sebenarnya kita jawab tu ialah, satu, kita letak keyakinan. Yang kedua, kita tak nak isteri kita susah hati kan. Bila dia kata macam mana bang, tak boleh kuliah, duit tak ada, begitu gini, saya kata Allah ada. Saya jawab itu kan. Saya kata tak apa yang Allah ada, saya kata. Kok mana besok dalam PKP ni, walau kuliah tak ada secara masjid surau, kok mana rezeki dia nak hantar, itu kerja dia. Kita yakin, percaya, bismillah, tawakal, yang lain serah pada dia. Saya jawab macam tu je, tuan-tuan. Kan? Jadi benda tu sebenarnya berlaku. Dan bila kita letak pergantungan harap tu dengan dia, kasih sayang kita pada dia, dia akan tolong kita. Sebab itu ada satu kitab yang saya mengajar juga, kitab itu tajuknya, tuan-tuan pun biasa dengar, Jagalah Allah, Allah menjagamu. Kan? Kitab tu sebenarnya daripada petikan hadis Nabi lah. Bila Nabi pesan pada seorang sahabat, ihfazillaha yahfazka. Nabi pesan pada Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma, Nabi pesan, ya ghulam, wahai budak yang dikasihi. Ketika itu Ibnu Abbas menceritakan hadis ini. Dia kata, aku bersama Nabi naik atas tunggangan. Tapi tidak disebut tunggangan tu unta ke, keldai ke, kuda ke, tak apalah. Yang penting tunggangan. Jangan itu yang digaduh-gaduh kan. Sebab kadang orang kita dia suka yang itu, dia cari gaduh kan. Berhujah 4 hari 4 malam kan. Nabi naik unta ke kuda, tak payah kan. Yang penting binatang sudah. Jadi Ibnu Abbas kata, masa itu aku naik tunggangan dengan Nabi, aku naik di belakang Nabi, aku peluk Nabi. Sebab Ibnu Abbas ni budak lagi masa tu. Masa dia dengan Nabi tu baru 8, 9, 10 tahun, budak lagi, sekolah rendah lah kita kata kan. Dan ketika di atas tunggangan itu, atas kenderaan itu, Nabi menurunkan ilmu pada aku. Makna Nabi nak ajar kita, di mana sekalipun pencarian ilmu, penyebaran ilmu mesti dilakukan. Wa ima atas kenderaan sekalipun. Maknanya kita nak sebar ilmu ni tidak terhad di surau masjid saja. Kan? Boleh guna Facebook, Twitter, YouTube ke apa benda lah. Media-media yang membantu, kita boleh exposekan benda tu. Sebab itu yang Rasulullah ajar pada kita. Lalu Nabi panggil Ibnu Abbas di atas kenderaan itu, ya ghulam. Ya ghulam ni bahasa Arab yang merujuk kepada panggilan paling manja untuk kita memanggil anak orang lain yang bukan anak kita, tapi kita panggil dengan bahasa yang paling manja. Dipanggil ya ghulam, wahai kanak-kanak lelaki yang paling aku kasih. Lebih kurang macam itulah. Kalau anak sendiri dia panggil ya bunayya. Itu bahasa paling lembut lah tu. Macam kita baca dalam surah Luqman kan, ya bunayya, Luqman kan, iz qala Luqmanu libnihi ya bunayya la tusyrik billah. Tu ya bunayya, itu untuk anak sendiri. Kalau anak orang dia panggil ya ghulam. Itu bahasa Arab. Nabi kata, ya ghulam, inni uallimuka bikalimat. Nabi kata, wahai budak yang aku kasih, aku nak ajarkan kamu atas kenderaan ini beberapa kalimat, beberapa ilmu.
Lalu antara yang Nabi sebut, ihfazillaha yahfazka, jagalah Allah, kata Nabi kepada Ibnu Abbas, Allah akan jaga kamu. Maksud jaga Allah ialah ikut cakap Allah, dengar arahan Allah. Apa Allah kata, anggukkan aja. Apa Allah suruh, kita cuba buat. Allah larang, kita tinggal buang. Itu makna jagalah Allah. Kalau itu yang kita buat dalam hidup kita, tuan-tuan, ibu ayah sekalian, Allah akan jaga kita. Cuba tuan-tuan menung sejenak tak, apa impak atau kesan bila Allah jaga kita. Bila betul-betul Allah tu dia jaga kita, tuan-tuan, bahasa mudah yang saya berani cakap, banyak benda kita boleh selesai. Bila Allah jaga kita, insya-Allah kita akan selamat. Mungkin daripada mara bahaya, sihir ke apa, orang jahat ke apa, pencuri ke, Allah jaga kan. Sebab bila dia yang jaga, makhluk tak boleh buat apa-apa. Ibadah kita jadi cantik pasal Allah jaga kita. Jadi sebab itulah tuan-tuan, ibu ayah sekalian, benda-benda macam ni kita kena reti, kita kena faham. Dan sementara ruang itu masih ada, maksud saya, ini tiap-tiap kali kuliah saya mesti sebut, tuan-tuan. Sementara ruang itu masih ada, maksudnya sementara kita masih hidup, kan? Sementara kita masih hidup. Hari ini kita ada jenazah jamaah kita saya dipahamkan di kawasan Saujana ini juga meninggal hari ini kot, hari Jumaat, hari yang mulia. Kita doakan nanti Allah ampunkan dosa almarhum, insya-Allah, dan dilapangkan kuburnya serta diangkat darjatnya di dalam syurga, insya-Allah. Amin ya rabbal alamin. Bila meninggal, tuan-tuan, habis. Itu yang tiap kali saya mesti akan sebut setiap kali kuliah. Bila meninggal dunia, habis. Tak boleh buat apa dah. Tak boleh buat apa-apa, tuan-tuan. Jadi sementara ruang boleh berbuat itu ada, marilah datang kuliah. Sementara ruang tu masih ada, bacalah Quran, bacalah kitab-kitab agama, banyakkan infak, rajinkan sedekah, wakaf jariah. Tuan-tuan, saya sangat yakin rakyat Malaysia kita ni orang-orang yang dermawan, yang pemurah, yang baik hati. Dan saya sebenarnya macam tuan-tuan juga, saya suka meng-highlightkan kelebihan-kelebihan infak ini, kelebihan bersedekah. Dan saya rasa tuan-tuan ibu ayah pun semua tahu dah apa kesan-kesan fadilat kita infak, sedekah jariah, wakaf, menderma, menyumbang, samalah tu kan, zakat. Sebab saya nak share satu benda, tuan-tuan. Orang yang hidupnya istiqamah dengan infak, menyumbang, bersedekah, banyak dah saya tengok pada hari kematiannya Allah tunjuk kebaikan yang luar biasa. Allah tunjuk 2 minggu lepas, hari Jumaat, saya rasa genap 2 minggu lepas, anak murid di Shah Alam yang macam tuan-tuan juga, suami isteri, rajin datang kuliah, rajin berjuang, rajin infak, rajin lah, jenis rajin orang baik lah. Dia accident, dia, suami dia, cucu 2 orang, accident di Port Klang. Trailer langgar dari belakang, tersepit. Isteri dia meninggal di situ, cucu dia seorang meninggal di situ.
Suami dia koma, cucu seorang lagi selamat tapi cedera. Dia aksiden hari Jumaat, meninggal. Saya dapat berita hari Selasa, lewat 4 hari. Sebab tak tahulah, anak murid terlupa bagi tahu kot. Esok Rabu tu suami dia yang koma tu meninggal. Saya nak sebut berdasarkan cerita jamaah. Dia kata, "Ustaz, belum ada sejarah di masjid kami di kampung Bukit Lancung, Shah Alam, semayang jenazah arwah ni Ustaz. Ini kali pertama dalam sejarah kampung kami semayang jenazah dibuat sebanyak 2 kali Ustaz. Kali pertama solat jenazah untuk isteri ni penuh masjid, habis keluar semua, ganti hak baru kat luar tu masuk. Belum ada sejarah kampung kami Ustaz 2 kali semayang mayat musim-musim Covid." Dan mereka sendiri yang cerita, sebab almarhumah ni Ustaz orang baik, rajin infak, rajin sedekah, rajin menderma, rajin menyumbang, ringan tulang. Allah tak akan sia-siakan tuan-tuan benda baik yang kita buat. Tak akan Allah sia-siakan, percayalah. Apatah lagi kebaikan itu walaupun sedikit, tetapi yang penting adalah istiqamah, berterusan, berkekalan, berpanjangan. Sebab Allah suka benda-benda macam ni. Itu satu. Ada satu cerita lagi. Sebulan lepas kot, saya tak ingat saya cerita ke tidak dengan tuan-tuan. Saya pergi makan di satu kedai di sebelah dengan masjid Kayu Ara, Masjid Makmuriah Kayu Ara, Damansara. Dia ada buat satu medan selera, tapi dia buat kios. Tempat luas lah, tapi dia ada kios-kios. Ada lauk-lauk salai, ada burger, ada cendawan goreng, ada macam-macam lah tuan-tuan. Kan nak sebut pun meleleh-helio je. Banyak lah. Lepas tu tengah-tengah tu, dekat depan pintu masuk tu, dia ada buat macam mini stage. Ada macam pentas lah sikit, ada orang menyanyi. Jadi masa saya masuk tu, pergi ambil lauk, dia konsep dia ambil, bayar, baru boleh makan lah. Ambil terus bayar dulu. Dia bagi bil tu, pergi bayar, ambil balik nasi kan. Jadi masa saya nak bayar saya punya nasi tu, penyanyi yang tengah menyanyi atas stage tu boleh berhenti menyanyi tu. Lepas tu dia tunjuk, dia kata yang Ustaz Rahim punya bil tu jangan ambil, saya belanja, dia kata. Habis satu medan selera tengok kat saya tu. Saya kata, ni siapa pula penyanyi rock ni kan. Dia kata, Ustaz punya jangan ambil, masalahnya bini saya dah bayar dulu. Terlepas kan, tak ada rezeki. Jadi tuan-tuan, tak apalah, dia kata dia nak bayar, tak apa. Habis tu dia datang, rupanya anak murid kita tuan kan, sama duk gombak dulu, sama-sama main bola dulu, sama lamalah, kawan lama, tak perasan kan. Main bola, dia penjaga gol, sebab kami panggil dia Fabien Barthez, penjaga gol France tahun World Cup 98 ni. Dia gaya-gaya dia ada sikit-sikit macam tu kan, kami duk gelak dia, panggil dia Barthez. Rupanya dia ni, saya baru tahu je sepanjang main-main bola, tak perasan. Rupanya dia drama kumpulan Eka Matra. Dia kata sampai hati, Ustaz tak kenal Ana, dia kata. Dah, saya kata drama mana aku nak kenal, saya kenal penyanyi je. Kan, kita kumpulan rock ni kita kenal penyanyi je tuan kan. Drama ke bass ke mana kita kenal. Rupanya dia pemain itulah, drama kan. Tak apalah, memang kawan lama lah. Jadi mari pula pemain gitar pula seorang duduk sekali sembang. Anak cerita ni, dia kata, Ustaz, abang saya salah seorang mangsa MH17 yang kena tembak dekat Ukraine. Yang 370 yang hilang tu kan. MH17 berapa tahun kemudian tu, MH17 kena tembak. Masa tengah terbang ke atas langit ni kena tembak kan. Meletup,
berkecai, mati. Dia kata, Ustaz, salah seorang abang saya. Dan saya nak share dengan Ustaz, dalam banyak-banyak jenazah yang mati dalam tembakan di Ukraine itu, Ustaz, dalam MH17 tu, rakyat Malaysia ni, ini dia cerita rakyat Malaysia lah. Dalam banyak rakyat Malaysia yang meninggal itu, Ustaz, abang saya ni salah seorangnya jenazah yang dianggap paling sempurna, Ustaz. Dari kepala sampai kaki ni tak ada yang hilang. Macam tak logik, tuan-tuan. Sedangkan jenazah lain ada yang teruk kan, ada yang putus, ada yang hilang, hancur. Tuan-tuan, meletup di udara. Tuan-tuan bayang, tangki minyak kau terbang banyak, mana minyak dia? Lepas tu jatuh terhempah ke bumi, berapa tinggi, berapa ribu kaki kan, puluh ribu kaki kalau international flight punya kan ketinggian. Jadi logiknya jatuh bersepai hancur lah, logiknya hancur, tuan-tuan. Tapi ujung kepala sampai kaki elok, Ustaz. Walaupun adalah lebam apa semua kan, tapi overall dia nampak sempurna. Sama, Ustaz, lepas meninggal dah ke bumi baru tahu, Ustaz, rupanya abang saya rajin kaki sedekah. Tiap bulan 3,000 madrasah ni, sekian jumlah anak yatim, tak pernah miss. Tuan-tuan, tu saya kata benda ni Allah tunjuk kat kita depan biji mata kan, ataupun kita dengar cerita-cerita yang sahih daripada empunya keluarga itu sendiri. Bukti dah banyak dah, tuan-tuan, cuma tugas kita saja buat atau tak buat, itu saja. Contoh-contoh dah bersepah, macam arwah abam dulu kan, sama. Jadi benda-benda ni lah yang saya nak sebut, supaya bila timbul kecintaan kita pada Allah, cinta ni dia membawa kepada asyik. Asyik ni bahasa Arab sebenarnya. Asyik ni macam mana terjemah asyik ni? Tapi orang Melayu kalau asyik ni terjemah dia teruk sangat, dia panggil angau. Tak kena langsung kan, macam orang cinta kan, mabuk cinta dia panggil angau. Asyik tu lebih kurang angau lah, tuan-tuan kan. Dia asyik dengan Allah. Dia bila asyik Allah saja, dia akan timbul satu sifat ni, dia panggil asyik. Dia tak peduli orang, dia kira Allah aja tu kan. Tapi kadang-kadang ialah level kita belum sampai. Kita mencintai Allah enggak, tapi dengan dunia pun boleh tahan enggak kita kan. Habis nak buat macam mana, tuan? Dunia dah terbentang depan biji mata kita. Dan itu yang pernah disebut oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dalam satu hadis Nabi pernah sebut, fa wallahi mal faqrah sya'alaikum. Nabi kata, demi Allah, tuan-tuan, ibu ayah sekalian, Rasulullah memulakan hadis itu dengan bersumpah atas nama Allah. Kita belajar dalam ilmu hadis, mana-mana hadis atau pertuturan Nabi yang baginda mula dengan lafaz sumpah, wallahi, wabillahi atau watallahi, tapi selalunya wallahi lah. Maknanya benda yang Nabi nak sebut tu benda besar lah. Sebab Nabi dah lapik dengan sumpah dulu. Nabi kata, demi Allah, bukanlah kemiskinan, kefakiran yang aku takut menimpa kamu. Nabi kata, demi Allah, aku tak risau, aku tak bimbang kamu jadi miskin. Walakinni, tetapi yang paling aku takut, kata Nabi, walakinni ahsya an tubsatad dunya alaikum. Paling aku takut, kata Nabi, apabila dunia dibentangkan, dihidangkan di hadapan biji mata kamu. Lalu apa jadi? Kama busitat ala man kana qablakum,
Seperti mana kata Nabi, dunia yang dibentangkan ke atas umat sebelum daripada kamu. Bumi yang kita pijak ni, dunia yang kita hadap ni, samalah juga yang Fir'aun hadap dulu, yang Abu Jahal hadap dulu, yang Qarun hadap dulu. Sama, bukan dunia yang lain, sama je, cuma zaman aja berubah. Lalu apa jadi bila dibentang dunia? Nabi kata fatanafasuha kama tanafasuha. Lalu kata Nabi, kamu akan berebut-rebut dengan dunia ini sebagaimana umat dulu berebut-rebut dengan dunia ini. Berebut maksud dia tak peduli halal haram, tak peduli hak kita ke hak orang, kita sapu bersih. Tak peduli boleh ke tak boleh, kita ragut begitu aja. Kama tanafasuha, seperti mana umat dulu berebut dengan dunia, kata Nabi. Lalu apa jadi? Fatuhlikakum kama ahlakathum. Na'udzubillahi min zalik. Lalu kata Nabi, Allah akan membinasakan kamu seperti mana Allah membinasakan umat sebelum daripada kamu. Wal'ayazubillah. Bukan tak boleh ambil dunia tuan-tuan, ambil lah setakat mana yang kita rasa boleh ambil. Berpada-pada nak ambil lebih pun ambil lah, tapi jangan sampai dunia tu mengganggu gugat kita. Kan, sebab dunia ni dia melekakan kita, melalaikan kita. Kalau kita tak pandai handle lingkup kita dengan dunia ni. Saya pernah sebut dulu pasal apa dunia ni lagi dia kejar, lagi tak cukup, lagi tak cukup, lagi tak cukup, kan? Dunia ni tak pernah puas tuan-tuan, tak pernah puas. Pasal apa? Pasal benda sikit yang mengejar tu banyak. Itu yang jadi masalah. Dunia ni sebenarnya sikit aja, kecil saja, tapi yang berebut tu ramai. Itu jadi tak cukup. Ibarat contoh lah tak, kita dalam masjid ni ada 100 orang, nasi lemak bungkus kat luar ada 50 je. Tak ada tuan-tuan, ni saya bagi contoh je. Jangan cari pula, memang tak ada, ni contoh aja. Kita 100, keluar-keluar nasi lemak 50, sikit kan, berebut lah. Tapi kalau kita 100 orang, nasi lemak ada 300 kat luar, bawa balik seorang 3 kan, berlebih. Tak payah berebut tak, seorang 3 dalam tangan. Itu andaian dunia ni sikit, yang berebut tu punyalah ramai, mana nak cukup. Akhirat yang punya banyak, yang ambil sikit je banyak ni, untung yang ambil. Jadi sebab tu saya kata tadi, hidup ni kita kena pandai dan bijak menyusun. Sebab hidup kita tak lama tuan-tuan. Hari-hari kita tengok orang meninggal, orang mati apa semua kan. Jadi kita ambil iktibar, kita ambil pengajaran. Dan saya nak habiskan kuliah malam ni tuan-tuan, saya diminta untuk berhenti 8.25, 3 minit sebelum masuk isyak. Mungkin ada pengumuman ke apa, tapi itu sebenarnya SOP dia lah, kan. SOP kuliah kita kena berhenti masa isyak. Baik, sebagai penutup lagi 2 minit ni tuan-tuan, yang pertama sekali, letakkan apa situasi dan keadaan sekalipun, letak Allah Ta'ala dulu. Apa-apa hal dalam kepala kita, Allah dulu. Tak apa, aku senang ke aku susah, apa-apa hal Allah ada. Wirid je, letak dalam kepala, Allah ada, Allah ada, Allah ada. Apa-apa hal Allah Ta'ala. Saya ada jumpa orang yang dia memang kuat pegangan dia begitu kan. Bila kita sembang bab bisnes, bab rezeki, bab keluarga, dia kata tak apa Ustaz, jangan risau, Allah ada Ustaz. Kadang-kadang A bercakap Allah ada dengan B yang bercakap Allah ada, bunyi sama tapi keyakinan tak sama tuan-tuan. Kan? Yang A ni cakap Allah ada, memang dia betul-betul gantung dengan Allah. Yang B ni kadang disebut aja tapi hati duk dindong lagi. Dia macam tu. Kadang dia memakan masa tuan-tuan. Kan? Itu satu. Maknanya apa hal pun kita minta bergantung pada dia lah.
Gantung dengan manusia ni belum tentu tuan. Kadang-kadang tak ada harapan kan. Jadi itu yang pertama. Dan yang kedua, muslimin muslimat, sebabkan kita semua adalah calon-calon jenazah yang akan mati bila-bila masa saja. Jadi sementara masih hidup, ambil ruang, ambil bekalan ini, ambil peluang ini untuk kita siapkan bekalan akhirat. Saya rasa dunia ni cukup dah kot kan. Nak rebut apa lagi dengan usia kita dah 40-an sampai 6-70-an dah ni. Jadi pada dah dengan dunia ni, kita pun dah puas dah hidup atas dunia. Kita kena prepare untuk akhirat kita, insya-Allah. Jadi mudah-mudahan sedikit perkongsian saya pada malam ini dapat kita ambil iktibar dan pengajaran bersama. InsyaAllah nanti saya akan sambung dengan firman Allah surah At-Taubah ayat 24. Saya tak sempat baca malam ni. InsyaAllah kita sambung bulan depan dengan izin Allah Subhanahu Wa Taala. Mudah-mudahan Allah merahmati kita semua dan Allah mengampunkan dosa kita, termasuk dosa almarhum jenazah kita yang ada pada malam ini. Mudah-mudahan diampunkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kita tangguhkan dulu majlis dengan tasbih kafarah, suratul As dan bacaan doa. Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha nastaghfiruka wa natubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa allazina amanu wa 'amilus shalihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ja'al jama'ana haza jama' marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma wa la taj'alillahumma fina syaqiyan wa la mahruman wa la matruda wa sallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.